السلام عليكم ورحمة الله. InsyaAllah malam ni kita sambung bacaan kita surah Al-Kahfi ayat 11. Kita mula ayat 11 surah Al-Kahfi muka surat 294. Surah 294. Surah 11. Ayat 11. Surah 11. Surah 294 ayat 11. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضربنا على عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا. فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من إلها. قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه
لا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم أمركم مرفقا ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين kita sambung sedikit perbincangan kita tentang tajwid hukum tajwid yang paling penting lah tersebut semualah paling penting saya rasakan penting untuk bapak kita sini lah. Okey. Fadarabana fa jelaskan huruf fa. Apa yang sok hak tulah sama-sama pun. Jangan pa. Jangan bibir bertemu bibir jadi pa. Fa. Ha. Kalau ada apa gigi masuklah apa gigi kita gigi kapak kita ni bibir kita bibir bawah kita mesti masuk bawah gigi kapak fa jangan pa
fa, patut tu be angin sikit lah. Fa, fa fa. Fa, do, huruf do, do. Do ni penting lah. Do, lagu mana huruf do. Amal uliah tu uliah je deh. Tapi tak apa uliah tu uliah pun. Eh, tu uliah je. Tak ada lain pun. Deh. Pastikan angkat lidah di belah sebelah. Sebelah lidah. Lidah di bahagian tepi. Kanan atau kiri. Atau kedua-duanya sekalilah. Baiknya sebenarnya. Atau comel sikit. Kalau sebelah renyok sikit lah. Boh. Boh. Renyok sikit lah. Kalau dua-dua belah ni tak tak nampak renyok lah. Boh. Tak nampak renyok. Dah. Akad. Tujuan akad ni gapo supaya suara kita dia huruf sebutan sebab sebutan huruf suara kita ni memanja eh, di tepi. Bo, gitu bit gemuk. Bo. Dah. Bo. Okey. Kalau kita biasanya orang kita akad ujung macam ujung. Bo. Ha. Jadi do. Kalau akad ujung depan jadi do. Do. Ha. Ngebo. Fabo. Ngefado. Dan. Waladdo. Tak sila. Fadarabna. Roradba. Fadarabna. Baka kola. Ambo. Kau penuh bawa hati. Jauh pun terdekat dulu. Pesan senangnya boleh dok saja. Ah boleh dah. Apa? Ah gitu. Sedak sikit suara. Dah, okey. Fa darabna ala a a. Kita ni orang Melayu biasa masuk hidung. Ala a. Arab dia tengah-tengah. Lepas tu dia punya gai. Ayat. Dia buka. Huruf A'in. Lagu mana betul huruf A'in? Nama ayat dulu. Daripada situ. Daripada kita tulis huruf A'in. Tarik daripada atas. Pusing tengah. Pusing kanan. Lepas tu turun bawah. Ha. Apa maksud bentuk lagu tu tu? Suara kita turun ke bawah. Ayat. Ha. Tu bentuk lagu tu tu. Ayat. Semua apa yang dulu dah. Tak. Semua huruf Arab ni melambangkan melambangkan bentuk suara kita. Bentuk anggota apa? Mulut kita ni ketika menyebut huruf ni. Ayat. Suara turun. Nah. Fadarabna ala jelaskan hamzah. Itu tak jelas. Azanihim kewalida. Azanihim fil kahfi. Fil kahfi. Aish. Tak ada problem. Jatuh cepat sikit lah. Kau apa sebenarnya? Oh, baru sampai 12 dah. Fil kahfi sinina adada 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 dada duduk lidah kita lurus gitu dada kalau dada atau Melayu lah dada lidah lurus kemudian thumma dua lidah fa thu thumma wajib al gunnah. Ha, kena ada masa panjang sikit. Runnah-runnah ni ambil masa lah. Runnah ni dari segi bahasa Arab. Daripada runyah. Daran ni. Maksudnya lagu. Lagu, kita buat lagu. Kita runni. Runnah, you runni. Dah, berlagu. Ha, kita kena berlagu situ. Berlagu kan dia? Tu maksud asal dari segi bahasa. Orang Arab ke? Ha,
maksud gunna. Dari segi bahasa kita suara dalam hidung. Nah, tu gunna. Suara dalam hidung lah. Tapi jangan panjang lah. Qadar dia lah. Nah, tu. Mata tu. Wajiban gunna. Nah, ada masa lah sikit. Kita kak, penyakit kita kak, orang-orang. Tumma. Ha, mana ada gunnahnya? Tumma. Ba'athnahum. Berita. Lina'alama. Benda hak bersekundah, hak tak boleh dah. Lina'alama. Ayyul hiz. Ha, hak pedaskan. Ayyul hiz. Baini Zain. Zain ni yang orang ada nuk song-song lah. Jangan tulis lidah. Kalau zal tu lidah, zal lidah duduk bawa. Zal. Kalau apa gigi tak apa gigi, tak, tak penting. Kalau apa gigi boleh membantu dah. Ayyul hizbaini ah. Pedaskan dengan ah. Ah. Pedas di tengah. Huruf ha lah bukan huruf ha. Okay. Kita tarik. Kalau ain lah betul dah. Ha kita tarik ini. Kita tarik huruf ha. Akak kata di kata tarik kanan sampai bawah sikit turun bawah okey huruf ha tengok tu dia hujung tu tengah tekuk lah tu maksud dia eh suara tu bawahnya kalau ha ha lah pun ha ha dia buat bentuk gitu dah tengah tu tu maksud suara tu ke bawah tu ha huruf sad. Huruf sad ni sama dengan si juga. Dari sudut hujung lidah tu. Nah, dengan tepik lidah. Gigi kena ke bawah. Lidah kena menghala ke bawah. Ah. So. So. Dan. Sad huruf sad. Kan ada lubang tengah tu. Ha, maksudnya. Suara kita. Huruf-huruf ada lubang tempat putih kan. Sad. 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 Lubang sad tengah. Maksud tu dia lubang tengah tu. Suara tu kena bulat dalam mulut. Sobo dah. Bukan ke bibir. Kalau ahfu atau mucung. Suara. Suara kena bulat di tengah. Ah, so. Ah, suara bulat di tengah. Ah, so. Lima labithu. Itu berbeda. Lima labithu. Panjang situ. Mad. Amad. Nahnu. Nahnu naqussu huruf qaf. Qaf ni ke dalam ke belakang. Nahnu naqussu tu kaf. Nahnu naqussu. Kalau ku naqussu tu kaf. Naqussu alaika ka. Alaika, alaika biskit. Alaika naba'ahum. Hud, hum. Habis itu ada hunna. Ikhfa syafahum naba'ahum tu apa kata tu gunnah tu naba'ahum bin hanibis hanibis qaf tebal bin haqq qaf ada talqalah kubra di situ bin haqq innahum gunnah fit tanibis tanif ta dia ada syiddah. Tak ni syiddah dah. Kena kemas suara. Fit. Atau. Suara tak terlepas. Tapi dalam masa yang sama dia ada angin. Dia ada hams. Fit. Jangan fits. Itu sempur. Itu jadi rokhawah. Dia kena kemas. Fit. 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 Dengan fits. Itu angin. Kalau fit. Tak ada angin langsung. Fit. Fit. Ya tun. Jelaskan. Tun izhar halq tun amanu bi rabbihim wazizai yang itu berida wazidnahum huda. Okey askar tu jelah untuk amat huraya tidak tak baca pula sadaqallahu alazim silakan baca lah.